Assalamualaikum dan selamat pagi Kota Mekah Al-Mukarramah. Bersama dengan jemaah-jemaah KU-09 sedang menunggu bas untuk menuju ke Arafah, Muzdalifah, Mina, Jaranah, Umrah yang kedua bersama dengan USN insyaAllah pagi ni. Ya, kalau kita tengok ni kawasan ni depan Safah tu lah. Ni Safah, ni depan tu. Ni tempat untuk pengumpulan dan pengambilan bas. Laluan ni dulunya kosong. Sekarang ni dah jadi tempat pentempah dah banyak ni bah. Bah-bah syarikat-syarikat macam-macam syarikat ada. Ya. Satu masa nanti mungkin banyak tak boleh tak bagi, tak tahulah kan. Tapi ala kulihal untuk Safuah, sini tempat pengambilan bas yang paling senang. Sebab bawah terowong agak jam dengan bahagian Al-Fahair, jalannya ditutup untuk pembesaran masar apa semua. Ya, jadi kita sedang menunggu tibaan bas kita insyaAllah untuk membawa jemaah untuk umrah yang kedua bersama dengan kebar umrah USN insyaAllah. Jom umrah bersama saya. Ya. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Syukur kepada Allah Ta'ala kita telah sampai di bumi Arafah. Ya. Bumi Arafah bersama dengan grup KU-09. Payung. Payung 5 rial, 5 rial. Siapa nak beli? 5 rial, 5 rial, 5 rial. Yalah. 5 rial. Subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu akbar. Baik, kita terus menuju ke Jabal Rahmah. Ramai yang datang sini first time kan. Tengoklah Jabal Rahmah ni. Walaupun jalan kaki 1 kilometer tuan-tuan lah. Tak ada masalah. Jalan, kita jalan. Slow-slow je. Ini pun masa kita skip Dabasur sebab masa agak suntuk. Kita nak terus pergi ke Jabal Rahmah. Agak lewat tuan-tuan dah datang ke Jabal Rahmah ni pun bas dah banyak lah. Lepas ni semua bas ni akan menuju ke Jaranah. Lepas Jaranah semua pergi ke Mekah buat umrah. Again, bukan main banyak ke jemaah-jemaah dunia membanjiri ya Kota Mekah pada saat ini. Suhu pada hari ini mencecah 31 Celsius. Kira suhu yang agak sederhana lah, panas. Tidak begitu panas sangat dibandingkan dengan awal bulan hari itu. Awal musim bulan 8, bulan 9. Makin lama makin sejuk. Makin lama makin sejuk. Ya, alhamdulillah. Pada para jemaah yang sedang menonton IC Share, saya doakan agar semuanya diberikan ketenangan hidup, kelapangan hidup, muwah rezeki, ya. Mudah-mudahan dapat hadir ya ke Mekah Madinah buat umrah, buat ziarah ya, insyaAllah. Mudah-mudahan siapa yang mengumpul ya, berniat dan mengumpul bermula sekarang, Allah Ta'ala lah yang akan mencukupkan simpanan tuan-tuan untuk pergi ke Tanah Suci insyaAllah. Yakin dan percaya dengan kembara insyaAllah. Saya sebagai mutawif kembara umrah travel. Jom datang bersama saya. Ya, kita tunjukkan tuan-tuan video yang live. Tak ada edit-edit punya kan? Apa yang tuan-tuan tengok dekat IC Share ni, itulah yang tuan-tuan akan dapat. Menuju bersama saya ke Mekah
dan Madinah. Ya, jap. Depan lagi, depan lagi. Ya. Jangan lupa nanti ke kanan ya. Kan. Nanti balik ke kanan. Ya tu. Kan, ke kanan. Oh. Jam tuan, lagi banyak peniaga hari ni. Lagi penuh orang peniaga. Oh, masya-Allah. Sampai Jabar Rahmah pun tak nampak dah. Arah mana, arah mana. Eh, bahaya tuan-tuan eh. Ini boleh mengundang sesat. Kan. Macam ni lah, laluan pun tak ada. Aduh. Macam mana. Allah, Allah, Allah. Ya Allah. Apa? Marhaba. Sampai dah nampak Jabar Rahmah dah. Oh. Orang berniaga tak ingat dunia ni. Memang jam tu. Allah, Allah, Allah. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Kanan-kanan pula. Okay, tunggu jap. Alah, ini banyak penak kanan kiri, kanan kiri ni. Risau ni. Alah. Dia meniaga tak dekat dunia ni. Memang penuh, sesak betul. Lagi sesak daripada sebelum ni. Nah. Ya, kumpul dulu, kumpul dulu. Kumpul. Kumpul. Jap, semua ada. Jap. Okay, ya, clear. Ya. Haji mana Haji? Dah, jom. Okay, ya, jom. Ya, jom. Allah. Oh, bulan sebelah ya tuan-tuan. Jemaah dunia lebih ramai ya. Subhanallah. Ha, ingat tuan-tuan eh? Mana konar, mana kanan, mana kiri ha? Ini kalau hilang payah cari tuan-tuan eh? Tadi tolong ingat betul-betul. Mana laluan tadi? Alah. Ui, mak. Ini kalau hilang tuan-tuan, mana nak cari? Doa lah tuan-tuan, jangan hilang. Doa jangan hilang, doa jangan sesat. Pastikan pergi berkumpulan ya. Matahari bersinar cemerlang. Hoi mak. Ini jemaah Turki.
Okey, jadi kenapa kat sana dia berniaga bukan banyak? Depan ni dah tak boleh berniaga. Tidak dibenarkan lagi dah berniaga di depan ni. Dulu kanan kiri ni ada ramai yang berniaga. Dah depan sana pun laluan banyak orang berniaga. Sekarang disuruh berniaga jauh lagi daripada tempat ini untuk bagi laluan jemaah pejalan kaki ya, dengan lebih luas, lebih lapang. 1 kilometer tuan-tuan lah, kurang lebih jalan kaki. Bila turun tu pergi 1 kilometer, patah habat 1 kilometer. Allah basal ala Muhammad. Oh ya Allah. Ya. Turki ya. Ramai Turki. Oh, macam kita jalan menuju ke Mina eh. Ya kaki. Allah masalah ala Muhammad. Okey. Kita berteduh kejap. Berteduh sebentar di bawah lembayung pokok. Ah. Oi mak. Hai, berpinah mata. Ya ya, ambil nafas dulu. Hui. Kan. Hai, berpinah mata. La ilaha illallah. Ya Rab, kita berada di bahagian sisi ya. Sebelum ni jalan lalu, lain ni lalu. Ni jalan lain. Ya Rab, Allah Allah.
Ya Allah. Oh, kita berada di bahagian sisi. Okey, baik. Ini seperti petunjuk boleh nak kita ini. Sebelum ni kita datang belah sana. Ini kita keluar dari belakang jalan ni. Okey, baik. Okey, gambar dulu jalan. Gambar. Ha. Okay, baik. Jabal Rahmah ya. Kita ada kat mana ni? Ya. Yeah. Rahimin. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara wa li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma jama'na hadha jama'an marhuma wa tafarraqna mimma li tafarraqan ma'suma. Allahumma ja'alna umratan mabrura wa sa'yan mashkura wa dhanban maghfura wa amalan salihan maqbula wa tijaratan lan tabur. Wa sallallahu alaihi Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Okay, family photo. Family photo. Nami kama family, silakan. La ilaha illallah. Suasana Islam di Arafah. Bukan banyak payah. Ya, ramai tuan-tuan. Oh dah, kita pun dah ambil gambar, dah baca doa dan kita berteduh dulu bawah ni. Lepas ni tengok mana lori aiskrim ada. Lori aiskrim. Ais krim dulu. Wasi'a kursi yuhus samawati wal ard wa la ya'uduhu hifzuhuma wa huwal aliyul azim. تنزل الملائكة فيها سلام هي حتى مطلع الفجر. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. ها يوم ترس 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 يلا. Sallallahu Rabbuna ala nuril mubin Ahmad al-Mustafa Sayyidil mursalin. Sallallahu Rabbuna ala nuril mumin Ahmad al-Mustafa Sayyidil mursalin. Sallallahu Rabbuna ala nuril mumin Ahmad al-Mustafa
Sayyidil Mursalin, Sallallahu Rabbuna. Ya. Ah, tuh. Ya, lagi aja. Takut tersasar-sasar dia yang. Ah, ikut balik jalan lama lah. Itu yang selalu datang sini pun takut risau juga. Takut hilang. Alah. Sallallahu Rabbuna ala nunin munin Ahmad al-Mustafa Sayyidil Mursalin Sallallahu Rabbuna ala nuril mumin Ahmad al-Mustafa Sayyidil Mursalin Sallallahu Rabbuna ala nuril mumin Ahmad al-Mustafa Sayyidil Mursalin. Dalam ni pun ada tempat-tempat untuk penghentian bas juga. Cuma kadang bila masuk dalam, nak keluar balik bas tu agak susah. Jadi tak lawan, bas memang kena parking kat jalan raya. Berlapih pun tak apa, yang penting bila ada nak keluar, senang sangat-sangat keluar. Jadi semua jemaah-jemaah junior yang datang sini ni, semua ada yang pergi Jadronah. Lepas ni, pergi Jadronah pula penuh. Kan? Kalau kita lewat lagi, lagi penuh. Di Jadronah. Kan? Lepas Jadronah, kita akan pulang semula ke hotel. Jadi ada yang juga daripada sini yang terus ke Taif. Dia ke Arafah dulu, lepas tu ke Taif. Kan? Tapi jadi jauh lagi lah. Ya. Ye jo jable raji ska pillar lah kan. Ni jemaah-jemaah India. Ya. Ni jemaah-jemaah Hindustan hai. Koin ni gaya kush-kush hota hai. Ya. Apa dia tahu lah. Kan? Ada Hindustan tu lah. Hindustan. Dil tu pagil hai. Kush-kush hota hai. Allah Abah. Dan nampak tak banyak peniaga kat sini. Perniagaan tak ada benar kat sini. Dah hujung, barulah boleh berniaga. Ini pesen baru tuan-tuan, ini pesen baru. November 2024. Beginilah bentuknya. Ya. Yeah. Ini apa ni? Air sejuk. Tak boleh niaga sini. Nampak ada security. Ice cream. Teo ice. Oh. Tarik. Jalan. Jalan.
Mereka berniaga kat sini tuan, memang tak ingat lah. Dalam raya. Roh. Nak jalan pun tak boleh lah. Kemal banyak orang berniaga. Ni situasi terkini tuan-tuan eh? Yang terkini dari Arafah. Kanan kiri, kanan kiri. Alhamdulillah, semua alhamdulillah tuan-tuan. Jemaah dah turun di Arafah dan kita menuju semula ke bas kita. Kena segera juga. Sekali lagi semua bas ni pergi Jaranah. Jam Jaranah tuan. Mana bas kita? Bas kita warna biru. Lapis-lapis bas, empat lapis. Dah macam kuih lapis je ni. Pastikan jangan sesat ya. Jangan sesat, jangan hilang. Sesat tuan-tuan, payah jumpa. Dah, dah je. Payah. Alhamdulillah. Sampai akhirnya. Ay, mak.